Ya, udah kita kembali lagi Rampai Pagi. Udah masih lagi menyaksikan Rampai Pagi dibawakan secara langsung. Terus saja ke kaca TV habis kita daripada Studio 4 Kompleks Penyiaran Radio Televisyen Brunei. Udah menyaksikan Rampai Pagi bersama saya Dini dan juga Hani untuk pertemuan hari ini. Kami akan membawakan satu segmen hari ini. Ada penonton, segmen Cyber Security. Ya, seperti yang kita janjikan, bagi segmen Cyber Security Brunei pada hari Jumaat ini, kita akan membicarakan mengenai dengan penjagaan kesejahteraan digital bersama dengan tetamu kita, Puan Aida Frida Abu, seorang penganalisa keselamatan siber. Assalamualaikum. Selamat pagi, Puan. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Apa kabarnya? Alhamdulillah. How about tuan semua, Puan? Syukur Alhamdulillah. Kesejahteraan siber yang akan kita bicarakan, kita ni pun insya-Allah Alhamdulillah dalam kesejahteraan yang baik juga pada pagi ini. Tetapi ingin mengetahui ni, Puan, mengenai dengan mukadimahnya. Penjagaan kesejahteraan digital. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan topik yang kita dibawakan pada hari ini? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada both Tuan Dini dan Puan Hani dan para penonton Rampai Pagi pada hari ini. Terlebih dahulu saya bagi pihak Cyber Security Brunei ingin mengucapkan ribuan terima kasih ke atas jemputan wawancara Rampai Pagi pada hari ini dan memberi peluang kepada pihak Cyber Security Brunei untuk mengkongsikan pelbagai isu semasa mengenai ancaman-ancaman jenayah siber dan yang banyak berlaku pada masa ini. So pada hari ini, pada pagi ini saya Indah pulang akan membicarakan tentang ancaman siber, tetapi akan membincangkan tentang topik penjagaan kesejahteraan digital. In Englishnya digital well-being. Okay. So penjagaan kesejahteraan digital ini adalah bersempena dengan Hari Kesihatan Mental Sedunia ataupun Mental Health Awareness Day yang disambut di seluruh dunia pada setiap 10 Oktober. Okay, and memandangkan situasi pandemik kita ni di negara dan the whole worldwide, that is the COVID-19 punya pandemic. So majoriti orang di dunia ataupun di Brunei Darussalam included pada masa ni they spend their time mengisi masa dengan mostlynya di dalam cyber world, di digital seperti nowadays online learning, and then social media, and also permainan, kalau lelakinya selalunya permainan online gaming, and then dan sebagainya. So most of the time we spend our time, kita ni menghabiskan masa online. So if terlalu banyak juga ada keburukan so that's why salah satu keburukan adalah ia boleh mengganggu mental health kita ni. So that's why that is what we are going to talk about this morning. Alhamdulillah. Memang bersangkut paut dengan mental health kita ni, kesejahteraan mental, kesihatan mental kita ni bertepatan sekali. Hari Kesihatan Mental Sedunia telah pun diadakan sebenarnya pada 10 bulan Oktober yang baru lepas ni, Puan. Memang nyerang kelurusan itu juga topik hari ini. Tanda dapat kaitkan dengan macam mana keselamatan, kesihatan mental kita ni sebenarnya berkait rapat dengan cara kita ni menggunakan era digital ni, teknologi digital dengan cara yang selamat. Jadi bercakap mengenai dengan cara yang selamat, kesejahteraan digital, mungkin soalan yang berikutnya yang boleh diajukan kepada Puan. Mungkin kalau Puan boleh kongsikan cara tadi menjaga kesejahteraan digital ni. Okay. So thank you Tuan Dini. Selepas ini saya akan memberitahu serba sedikit tentang cara-cara penjagaan kesejahteraan digital. Okay, there are many ways, banyak caranya yang sebenarnya, tapi so we are going to talk about a few of it. Okay, salah satunya adalah sentiasa mematikan notifikasi ataupun hide your notification. Okay, especially dalam your handphone. Okay, pasal handphone kita ni selalu bawa ke sana kemari. So notification itu sentiasa ada. So kalau dapat tu jaga your digital wellness itu, kalau dapat matikan notification yang indah penting. Okay. And then especially kalau bukan di luar waktu bekerja.
Okay, kalau sekiranya sudah di rumah sama family, yang notification yang berkaitan dengan kerja tu disable, ditutup. Yes. And then the second one is, yang kedua adalah membersihkan peranti auda. Perantian tu application application to delete gambar-gambar yang berguna. And then and also segala screenshot yang lagi berguna. Okay, so selalunya kadang-kadang yang lama tu dia lagi tani guna, kadang-kadang boleh mengacau ketani, so we just delete it. Okay, and then delete je application yang kita guna lagi, and at the same time it can save your handphone punya space. Okay, kadang-kadang ni orang lagging telefon ku, jadi macam jadi pikirannya. Okay, so that's why kalau dapat delete semua segala gambar-gambar lama yang dari WhatsApp, screenshots, and also delete all the application yang lagi kita gunakan. Tapi benar Puan, ini adalah salah satu cara juga, katanya orang spring cleaning. Kita fikir spring cleaning ini untuk rumah ketani saja, ruangan-ruangan ketani, tetapi sebenarnya peranti ketani, alat-alat yang ketani gunakan untuk berkomunikasi dan juga untuk bekerja ini juga memerlukan spring cleaning sebenarnya, supaya ketani indah rasa overwhelmed, indah terasa tertekan dan terasa seperti terlalu banyak informasi dan perkara-perkara, benda-benda yang indah ketani gunakan lagi, tetapi ia menjadikan beban terpulang buat ketani. Some adalah negativity lah tu, ada aura negativity arah ketani. So that's why macam tani bini-bini tani biasa spring cleaning untuk membuang barang-barang yang tani guna. So sama je dalam handphone ketani, kalau dapat segala screenshots, conversation especially dari WhatsApp ataupun Telegram tani tu delete yang lama-lama tu. At the same time it can save up your handphone punya space. And then yang ketiga, detox media social. Okay, media social detox. Ini this is very benar-benar advisable. Okay, because kalau tani sudah, especially di rumah, kalau dapat spend time and focus with the family. Okay, lock out daripada media sosial. Macam sekiranya kalau kita ada Facebook, Instagram, kalau sudah di rumah, kalau dapat lock out tiap. Okay, jangan terlagi menyambung, ataupun kalau sekiranya kita buat kerja macam mempunyai email kan ada Teams conversation itu, kalau dapat ketepikan dulu. Okay, and then especially kalau kita sudah cuti, mengambil cuti tahunan. Okay, so it is advisable for you to log out from any of your work related, and also kalau sudah di rumah, kalau ketepikan media sosial. Betul. Saya juga bersetuju sekali Puan. Macam kalau kita ni sebenarnya memikirkan cara yang terbaik untuk kita ni spend quality time, masa yang berkualiti bersama keluarga, ialah to actually detox from media sosial, keluar daripada media sosial. Tapi macam kalau boleh dikongsikan, tanpa tadi sedari barangkali Hani dan penonton rasanya bersetuju juga, setengah aplikasi handphone boleh membenarkan kita ni untuk mencek orang screening time kita ni. Jadi kalau saya sendiri baru-baru ini pernah mencek screening time. Selama ini dia pernah dilihat. Apabila melihat screening time itu, terutama nampak ternyata banyak masa tu diluangkan kepada penggunaan social media. Baru tak nampak macam banyak juga. I spend most of my time sebenarnya menggunakan social media daripada barang yang lain-lain yang sepatutnya masa tu boleh digunakan dengan lebih bermanfaat lagi. Especially with the family. Betul. Even me myself, masa melihat the screen time itu like 16 hours, more than 50% of our time seharian itu on the handphone. So that's why media social detox ni, this is very important. That's why especially kalau tani dia lagi on cuti tahunan, to spend the quality time with the family. Betul. Mungkin Indah dibenarkan barangkali jangan membawa telefon bimbit apabila makan bersama keluarga. Mungkin salah satu cara barangkali salah satunya. Because kalau dilihatkan even when we give talk to the schools organisation, kami malah beritahu about media social detox ni, di mana kalau kita lihat macam kalau tadi makan luar, dinner ataupun lunch, diorang family pulang one big table, but everyone with their
with their handphone. Di dunia lain. Yes, dunia lain. Diam tu pulang. Macam kalau dulu Rio kan, kalau tadi berkumpul Rio. Tapi nowadays semua diam. Even babies as young as 6 months, 7 months, parents bagi handphone ataupun tablet supaya orang diam. Tapi itu ironinya, Puan, sebenarnya social media ini digunakan untuk menaikkan lagi dan juga mengimprove kita ni punya komunikasi. Namun apa yang terjadi kadang-kadang ia membantutkan pulang komunikasi kita ni secara dalam real life, secara berdepanan ani. Jadi itulah yang kita ni ingin secara tidak sadar rupanya komunikasi itu berkurang kerana digital ini. Bukan pula mengeratkan silaturahim tapi mengurangkan terpulang. Rasanya satu topik yang patut tadi mungkin perbincangkan lagi nanti kalau ada masa dan kesempatan Puan, macam cara untuk kita ni mendidik anak-anak ataupun diri tadi sendiri untuk tidak terlalu bergantung kepada media sosial ataupun telefon bimbit. Macam saya sendiri apabila keluar memang akan memegang telefon bimbit. Memang kalau makan bersama rakan-rakan akan memegang telefon bimbit. Tetapi pernah satu ketika telefon bimbit indah berbateri Puan. Jadi terasa macam janggal rasanya. Tepat sekali. Macam extension badan kita ni sudah. Namun detox itu adalah amat penting. Apa lagi cara-caranya untuk penjagaan kesejahteraan digital kita ni? Okay. And then Anuja, kalau mendetox media sosial ini juga it is Anuja menggalakkan kita ni untuk menghabiskan masa kita ni di luar to the nature. Alam semula jadi macam selalunya because nowadays orang kita ni jarang lagi bersports because of terlalu hook up dengan media sosial, hook up dengan digital world. So dorang jarang lagi keluar bersenam, and then apatah lagi masa pandemik ni dia digalakkan untuk keluar ataupun bercampur. So that's why it is media social detox ni adalah important untuk kita ni meluangkan masa sama family and also di alam semula jadi. Kalau bini-bini macam menanam bunga. Bukan saja bini-bini sebenarnya. Tetapi semuanya juga minat dengan bunga-bungaan ini, dan memang kalau kita ni melihat kehijauan itu memberikan kita ni suatu ketenangan jiwa. Tapi pernah saya kongsikan juga, kalau saya hijau saya punya wallpaper. Tapi itu indah masuk. Macam mana kan ada hijau. Okay. And then another one is to memanfaatkan teknologi like for nowadays kita ni ada smartwatch. Aku nampilang ni pakai now smartwatch, and then banyak lagi yang teknologi yang berkaitan yang boleh kita ni fully utilize. Macam kalau smartwatch ni we use it for exercise. As I mentioned tadi, memanfaatkan untuk di luar rumah macam jogging di luar rumah. So make full use of it. Daripada kan lalaikan melihat social media rather than using your phone for social media, kalau dapat install segala application yang berkaitan dengan sports ataupun news, to make us updated. Contohnya saja dengan menggunakan Brew Health, dan kita ni menggunakan aplikasi ciri-ciri BN on the move untuk supaya keluar, bukan saja teranah di dalam dan juga melihat skrin itu sahaja, tapi dibawa keluar dan melihat kehijauan itu untuk mengamalkan gaya hidup sihat. Even me myself, I install the BN on the go on the move itu untuk berlawan sama friends. Macam berapa step semua. So that's the to fully utilize the application yang ada. Maximiskan. Yes. And then seterusnya adalah as you can see dalam skrin Auda adalah mengutamakan hubungan silaturahim. Again, as what I always mention, untuk menjaga hubungan silaturahim. Kalau sekiranya macam as Tuan Dini cakap tadi, kalau lunch, dinner di luar, letakkan handphone atau jangan lagi dilihat. And then try to communicate with the family, among the family and friends. And then kalau sekiranya kalau sekiranya kita in a meeting, gunakan focus mode. Gunakan focus mode so that you can only concentrate on the notification that is yang digunakan, yang hanya diperlukan at that time. So at least kalau masa kerja anda terkacau dengan WhatsApp dari luar, daripada macam notification online shopping ke, so anda terkacau mental tadi.
Okay, so the focus mode ni yang tani boleh usaikan ada settings kita ni tu will only focus masa tani kerja. So kalau tani kerja, just turn on the focus mode. So segala macam notification yang anda berguna tu anda akan appear. Okay, so macam email saja akan keluar, email yang berkaitan dengan kerja. Jadi focus mode, Puan, kalau boleh tanyakan, focus mode ni setting di dalam telefon bimbit ataupun di aplikasi? Dalam handphone bimbit. Handphone bimbit. Ada focus mode itu, and then in that setting itu ada lagi setting lah yang boleh diusai lah, yang which notification yang berguna, yang indah. So kalau masa focus mode itu, that's the only notification yang akan keluar. Jadi itulah antara cara-cara penjagaan kesejahteraan digital. Ada pelbagai caranya sebenarnya, dan itulah yang dapat kita kongsikan pada hari ini. Untuk akhirnya Puan, mengenai dengan bagaimana cara menghubungi ini kalau sekiranya ingin melaporkan kejadian keselamatan cyber. Okey, kalau sekiranya terjadinya pencerobohan keselamatan siber ni, okey, before that, before saya kongsikan talian BRUSET, kami juga ingin menggalakkan orang ramai yang mempunyai masalah kesihatan mental untuk mendapatkan bantuan profesional dan berjumpa doktor ataupun menelefon talian harapan 145. Okay, so now saya kongsikan cara untuk melaporkan jika sekiranya terjadi insiden jenayah cyber, iaitu kita boleh meng-email kami di reporting@bruset.org.bn, reporting@bruset.org.bn, ataupun sekiranya kalau kita lebih selesa untuk bercakap, kita boleh meng-call hotline kami di 245-8001 yang beroperasi 24 jam. Okay, 24/7 the whole week, the whole year. Okay, so kita walaupun kita nelpon subuh-subuh, we do entertain. Okay, and then kalau sekiranya kita mau me-WhatsApp kami pun we have a talian WhatsApp kami, which is 717-0766. And then kalau sekiranya untuk mengetahui lebih lanjut tentang web rasmi Cyber Security Brunei, kita boleh melayari laman web kami di www.csb.gov.bn. And then kalau sekiranya kita ingin mendapat maklumat lebih lanjut mengenai jenayah siber, boleh didapati di laman sesawang Secure Verify Connect, iaitu di www.secureverifyconnect.info, di mana laman web tersebut adalah salah satu inisiatif dari pihak BRUSET yang bertujuan untuk meningkatkan kesedaran keselamatan internet dan keselamatan maklumat di kalangan masyarakat Brunei kita ni terutamanya. Terima kasih. Jadi kesejahteraan digital harus sama-sama kita ni jaga, kerana itulah yang akan dapat membuatkan kita ni merasa tenang dan juga selamat dalam apa sahaja yang kita ni lakukan. Kita ni dapat fokus dan juga tidak merasa gusar kerana adanya gangguan daripada digital ini. Betul. Saya amat bersetuju, dan terkadang sebenarnya Puan dan Hani mengenai apabila kita bercakap mengenai fokus, ada satu hari itu meluangkan masa bersama rakan melakukan aktiviti jogging, tapi rakan ini masih memegang handphone, masih mencek social media. Kali dalam pada berjogging atau dan sambil itu mencek media, social media, ini nampak depan itu longkang. Jadi sambil dia berjogging masuk dalam longkang. Sebabkan lampaunya orang terlampau asyik melihat telefon bimbit dan sebagainya. Sebenarnya sesuatu yang penting sebenarnya dapat dipelajari untuk tani fokus dan juga melimitkan screening time kita ni, dan memikirkan balik, adakah tani meluangkan masa dengan rakan-rakan kita ni, ataupun tani sebenarnya keluar dengan rakan-rakan tapi meluangkan masa dengan social media. Itu harus tani fikirkan. Jadi itulah yang harus kita ni sama-sama cuba jaga kesejahteraan digital dan juga kesejahteraan mental kita ni. Terima kasih atas perkongsian bagi hari ini Puan Aida Frida Abu daripada Keselamatan Cyber Security Brunei, dan insya-Allah kita ni akan berjumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jaga diri Puan.